Bismillahirrahmanirrahim. Yang dihormati Encik Ridwan bin Hamid, pengerusi Kelab Jaya Waris SMK Sungkai. Yang berusaha Puan Hajah Siti Khadijah binti Usman, pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Sungkai. Yang dihormati Encik Saiful Amran bin Muhammad Saad, yang dipertua PIBG Sekolah Menengah Kebangsaan Sungkai. Yang berusaha Puan Hajah Surya binti Talib, penolong kanan pentadbiran. Yang berusaha Encik Muhammad Safri bin Hanafiah, penolong kanan hal ehwal murid. Yang berusaha Cik Noreha binti Yusof, penolong kanan co-curriculum. Yang berusaha Puan Haji Muhammad Zahidi bin Abdul Razak, penolong kanan tingkatan 6, guru-guru kanan, kaunselor AJK PIBG, guru-guru para ibu bapa dan penjaga serta pelajar-pelajar penerima anugerah yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Tanda setuju angguk-anggukkan adab tertib anak gemilang. Selamat datang kami ucapkan ke Majlis Anugerah Cemerlang. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan izin dan limpah kurnianya dipertemukan kita semua pada petang yang berbahagia ini bagi menjayakan Majlis Anugerah Kecemerlangan SMK Sungkai 2021 bagi fasa yang keempat. Pihak majlis berbesar hati mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan dalam majlis kita pada petang ini. Semoga terima kasih atas luangan masa, komitmen tenaga serta kesudian untuk terus sama menjayakan majlis kita pada hari ini. Hari ini 6 Oktober 2021, warga Maya Smes akan bersama-sama menyaksikan catatan manis buat penerima-penerima anugerah kecemerlangan. Semoga majlis kita pada hari ini bertambah meriah, penuh cemerlang dan membawa seribu makna. Hadirin hadirat yang dikasihi sekalian, bagi menambahkan keberkatan majlis kita pada petang ini, marilah kita sama-sama mengaminkan bacaan doa yang akan dipimpin oleh Al-Fadil Ustaz Dr. Nordin bin Halias. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Ya Allah ya Karim ya Wadud, kami memanjatkan kesyukuran kepadamu kerana mengizinkan kami untuk mengadakan dan berada dalam majlis yang kami harapkan keberkatan Engkau ini ya Allah. Itu Majlis Anugerah Kecemerlangan SMK Sungkai bagi tahun 2000. Ya Allah, ya fa'alul lima yurid. Kami memohon kepadamu, ya Allah, agar engkau berkati majlis ini dengan limpahan rahman dan rahimu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayahmu. Tidak lupa juga keberkatan dipohonkan kepada para pendidik yang telah menyumbang khidmat dan bakti mereka di sekolah yang bertuah ini. Ini juga kami rafakkan tangan kehambaan, mengharapkan ihsanmu agar engkau teruskan dan lanjutkan kecemerlangan yang sudah kami capai, sama ada dalam bidang akademik, kurikulum ataupun pembinaan sasiah. Kami juga pohonkan agar engkau anugerahkan kepada kami kecemerlangan demi kecemerlangan yang lebih bermakna dalam pelbagai bidang pada masa-masa yang akan datang. Ya Allah, ya Ghani, ya Hamid, jadikanlah pelajar yang menerima anugerah pada hari ini sebagai pelajar yang bersyukur dengan apa jua keputusan dan anugerah yang diperolehi. Jadikanlah mereka sebagai pelajar yang akan sentiasa berusaha dengan gigih dan tekun untuk meningkatkan potensi dan prestasi mereka dalam bidang akademik, kurikulum dan juga sahsiah. Kami juga pohonkan agar majlis ini menjadi inspirasi kepada pelajar lain supaya mereka juga sama-sama mengerah keringat dan mengembelin tenaga untuk meningkatkan kecemerlangan diri mereka dan seterusnya mengharumkan nama sekolah ini. Allahumma ja'al jama'ana hadha jama'a marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarruqan ma'suma.
ولا تجعل اللهم فينا ولا حولنا ولا بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Terima kasih diucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz Dr. Nordin bin Halias atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Semoga segala hasrat yang direncana diberkati olehnya. Hadirin yang dikasihi sekalian, seterusnya nyanyian lagu Negaraku dan lagu Negeri Perak. Semua hadirin diminta menyanyikan lagu dengan penuh semangat. Hadirin yang dikasihi sekalian, Majlis Anugerah Kecemerlangan SMK Sungai MAXMES merupakan program tahunan yang dirancang khusus bagi memberikan penghargaan kepada para pelajar dan para guru yang cemerlang dalam bidang kurikulum, co-kurikulum dan sahsiah terpuji. Penganugerahan sijil perhargaan ini dapat menjadi motivasi kepada murid-murid lain agar mereka terus bersemangat dan berusaha untuk meningkatkan pencapaian masing-masing. Penghargaan juga dianugerahkan kepada para guru, ahli komuniti setempat dan kakitangan syarikat swasta yang berperanan membantu memacu kecemerlangan pengoperasian SMK Sungai. Antara objektif penganjurannya adalah untuk menganugerahkan penghargaan kepada pelajar yang memperoleh keputusan cemerlang dalam peperiksaan SPM dan STPM tahun 2020. Menganugerahkan penghargaan kepada pelajar yang mencapai kecemerlangan dalam bidang co-curriculum tahun 2020. Menganugerahkan penghargaan kepada pelajar yang mempunyai teladan sahsiah terpuji di sekolah sepanjang tahun 2020. Dan menganugerahkan penghargaan kepada para guru,
ahli komuniti setempat dan warga kerja syarikat swasta atas sumbangan mereka kepada kelestarian keseluruhan SMK Sungkai. Hadirin yang dihormati sekalian, penganjuran MAKSMES pada kali ini adalah berbeza daripada sebelum ini disebabkan oleh pandemik COVID-19. Jadi penganjuran pada tahun ini mengambil kira pematuhan SOP berlandaskan garis panduan langkah pencegahan penularan pandemik COVID-19 yang telah ditetapkan Majlis Keselamatan Negara, Kementerian Kesihatan Malaysia dan Kementerian Pendidikan Malaysia. Justru, penganjuran kali ini dilaksanakan secara atas talian melalui medium Google Meet. Untuk maklumat semua hadirin, Majlis Anugerah kita pada petang ini merupakan fasa yang keempat bagi meraihkan penerima-penerima anugerah core curriculum sepanjang pelibatan aktif pelajar pada tahun 2020. Dan yang terakhir ialah pada fasa yang kelima, 13 Oktober 2021, semoga Majlis kita pada petang ini mencapai matlamat dan objektif yang ditetapkan serta melahirkan pelajar yang cemerlang dalam bidang kurikulum, core kurikulum dan juga sasiah terpuji. Hadirin yang dikasihi sekalian, tidak sempurna kata tanpa bicara, tidak sempurna bicara tanpa bahasa, tidak sempurna perjalanan Majlis kita jika tiada ucapan dari Bonda Pengetua. Bagi meneruskan atu cara, Majlis dengan sukacita yang menjemput dan mempersilakan yang berusaha Puan Hajah Siti Khadijah binti Osman, Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Sungkai untuk menyampaikan ucapan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada ananda pengacara majlis, Cikgu Alif dan Cikgu Akma. Yang dihormati Encik Rizwan bin Hamid, Pengerusi Jaya Waris SMK Sungkai. Yang dihormati Encik Saiful Amran bin Muhammad Saad, Yang di-Pertua PIBG SMK Sungkai. Yang berusaha Barisan Pentadbir SMK Sungkai, guru-guru dan ibu bapa yang dihormati. Seterusnya anak-anak pelajar yang dikasihi sekalian. Untuk kesekian kalinya, kita dipertemukan lagi dalam suasana penuh ceria walau hanya di alam maya. Sudah pastinya pertemuan kali ini juga diadakan bagi menghargai pencapaian cemerlang pelajar-pelajar SMK Sungkai. Syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya kita dapat mengadakan Majlis Anugerah Kecemerlangan Core Curriculum fasa keempat. Terima kasih kepada semua jawatan kuasa kerja, khususnya Kumpulan Pemikir 16 kerana telah berjaya merealisasikan 3 majlis anugerah kecemerlangan sebelum ini dengan begitu cemerlang. Pihak sekolah juga merakamkan ribuan penghargaan dan terima kasih kepada Encik Rizwan bin Hamid, Pengerusi Jaya Waris, kerana sudi meluangkan masa menghadiri majlis kami dan seterusnya merasmikan Hari Anugerah Kecemerlangan Core Curriculum SMK Sungkai pada tahun ini. Untuk makluman tuan, kami melaksanakan Majlis Anugerah Kecemerlangan ini dalam 5 fasa yang berbeza disebabkan keadaan semasa yang tidak membenarkan kita berkumpul secara terbuka bagi mengelakkan penularan wabak COVID-19. Majlis hari ini merupakan fasa yang keempat khusus untuk meraihkan pelajar-pelajar yang menunjukkan pencapaian cemerlang dalam bidang kurikulum. Para pelajar yang diraihkan pada hari ini merupakan seorang yang aktif, jago dalam bidang sukan dan mereka yang menjadi ikon kepimpinan unit beruniform, ikon kepimpinan persatuan dan ikon kepimpinan sukan dan permainan. Para hadirin dan pelajar-pelajar sekalian, saya amat berbangga dengan usaha yang ditunjukkan oleh warga sekolah ini yang bertungkus lumus bagi menjayakan majlis anugerah ini. Sesungguhnya anugerah seumpama ini telah memberi peluang terbaik kepada pelajar-pelajar, guru-guru dan pihak pengurusan sekolah untuk mempamerkan keupayaan dan kemampuan sebenar
pelajar-pelajar kita untuk meraih gelaran di peringkat sekolah, daerah, negeri dan kebangsaan. Mencari dan memberi anugerah kepada best of the best pastinya sukar bagi jawatan kuasa penilaian. Hanya orang yang benar-benar layak sahaja akan menerima ganjarannya. Bidang kurikulum menjadi tumpuan yang sama penting dengan bidang kurikulum di sekolah ini. Aktiviti kurikulum merupakan suatu aktiviti yang terancang. Gerak kerja ini merupakan lanjutan daripada proses pembelajaran dalam bilik darjah. Aktiviti kurikulum dapat menyediakan peluang kepada pelajar menambah, mengukuh dan mengamalkan pengetahuan, kemahiran dan nilai yang dipelajari di dalam bilik darjah. Berdasarkan hakikat inilah, saya ingin mengingatkan pengurus-pengurus kurikulum di peringkat sekolah supaya dapat merancang aktiviti kurikulum dengan teliti supaya aktiviti kurikulum ini memberi impak yang maksimum. Pada hadirin yang dihormati, kecemerlangan pelajar bukan sahaja diukur dari segi pencapaian akademik semata-mata, tetapi juga merangkumi pembabitan dalam aktiviti kurikulum dan sahsiah terpuji turut menjadi penanda aras kemenjadian diri seseorang. Sekolah merupakan organisasi yang sangat berwibawa untuk membina peradaban manusia kerana ilmu dan kemahiran yang diperoleh menjadi pemangkin kecekapan diri pelajar untuk bersosialisasi dalam kehidupan. Kegiatan kurikulum merupakan wadah terbaik untuk memperkasakan integrasi kaum, etnik dan ras dalam negara. Kita perlu merealisasikan inspirasi negara melalui dasar satu murid satu sukan bagi memacu kecemerlangan pelajar secara holistik berteraskan falsafah pendidikan kebangsaan iaitu kekuatan jasmani, kestabilan emosi, keutuhan rohani dan kematangan intelektual. Melalui penyertaan aktif, pelajar-pelajar dalam aktiviti kurikulum akan melahirkan pelajar yang cergas fizikalnya, cerdas mindanya dan seterusnya dengan mudah dapat mencapai kecemerlangan dapat dalam pelbagai bidang termasuklah bidang sukan. Maka sebahagian daripada visi sekolah iaitu kualiti juara dalam aktiviti kurikulum dapat direalisasikan. Tuan-tuan, puan-puan serta anak-anak pelajar yang dikasihi, PDPR bukan penghalang seseorang pelajar untuk terlibat secara aktif dalam aktiviti kurikulum. Banyak aktiviti yang disediakan dan di pertandingan yang dianjurkan secara dalam talian. Guru-guru telah membuka ruang dan peluang untuk anak-anak pelajar menyertai setiap aktiviti yang dianjurkan sama ada di peringkat daerah, negeri maupun di peringkat kebangsaan. Ada dalam kalangan anak-anak pelajar telah berjaya memenangi pertandingan bukan sahaja di peringkat daerah tetapi juga hingga ke peringkat kebangsaan. Tetapi berapa ramai anak-anak yang menyertainya? Majoriti anak-anak masih leka dengan menganggap PDPR merupakan cuti yang diberikan oleh pihak kerajaan hingga menyebabkan para pelajar ini bukan sahaja tidak berminat untuk menyertai aktiviti kurikulum tetapi juga mengabaikan kelas yang sepatutnya menjadi rutin harian seorang pelajar. Saya berharap para ibu bapa memantau anak-anak ini dan memberi galakan kepada mereka untuk menyertai sebarang aktiviti yang dilakukan oleh pihak sekolah. Bapa sentiasa mengambil berat dan prihatin akan aktiviti sekolah yang melibatkan anak-anak mereka. Kepekaan dan keprihatinan inilah yang akan menjadi inspirasi dan pendorong yang paling berharga buat anak-anak kita. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berusaha Puan Pengetua atas ucapan yang penuh bermakna sebentar tadi dan saya dapat rasakan ya harapan pengetua dapat direalisasikan dengan gabungan tenaga oleh semua pihak khususnya para pelajar, ibu bapa dan juga warga guru.
Di sini ada putra-putri pewaris bangsa. Di sini ada ibu bapa yang prihatin penuh di jiwa. Di sini ada pendidik yang tidak pernah kenal erti putus asa. Dan di sini ada pemimpin yang berjiwa mulia. Majlis berbesar hati mempersilakan yang dihormati Encik Rizwan bin Hamid, pengerusi Kelab Jaya Waris SMK Sungkai, untuk menyampaikan ucapan perasmian Majlis Anugerah Kecemerlangan SMK Sungkai 2021. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Tuan dan Puan Pengerusi Majlis yang berusaha, Puan Hajah Siti Khadijah binti Osman, Pengetua SMK Sungkai, yang dihormati Encik Safa Amran bin Muhammad Sa'ad, yang dipertua PIBT Sekolah Menengah Sungkai, yang berusaha Puan Hajah Suria binti Talib, penolong kandang mentadbiran SMK Sungkai, yang berusaha Encik Muhammad Safri Hanafiah, penolong kandang hak ehwal murid, yang berusaha Cik Noreha Yusof, penolong kandang co-curriculum, yang berusaha Tuan Haji Ahmad Zahidi bin Abdul Razak, penolong kandang tingkatan 6, guru-guru kandang, barisan guru, ibu bapa yang dihormati dan murid-murid yang dikasihi sekalian. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana petang ini dapat kita bersama-sama menghadiri Majlis Anugerah Kecemerlangan Co-Curriculum walaupun hanya secara dalam talian. Terlebih dahulu, saya mengucapkan ribuan terima kasih atas kesudian pihak sekolah menjemput saya menghadiri majlis yang penuh makna ini bagi melaksanakan satu lagi agenda pendidikan yang diatur oleh pihak pengurusan sekolah. Ucapan syabas dan tahniah kepada jawatankuasa pengurusan majlis dan seluruh jawatankuasa kerja yang tentunya berusaha dengan bersungguh-sungguh bagi memastikan majlis ini berjalan dengan lancar dan teratur. Terima kasih juga saya ucapkan kepada ibu bapa yang telah menunjukkan komitmen yang tinggi dengan hadir ke majlis ini. Dan saya dimaklumkan anugerah kecemerlangan pada tahun ini diadakan dalam beberapa fasa. Majlis pada hari ini khusus untuk meraihkan pencapaian cemerlang pelajar-pelajar dalam bidang co-curricular. Sudah pasti pelajar yang diraihkan pada hari ini merupakan jago dalam bidang sukan dan mempunyai bakat kepimpinan dalam unit beruniform dan persatuan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, memperkasakan pelbagai ilmu pengetahuan, memberi penekanan dalam sukan dan kurikulum, serta penerapan pelbagai kemahiran dalam kalangan pelajar menjadi agenda utama pihak sekolah. Pembangunan kurikulum perlu dirancang dan dengan mengambil kaedah menyeluruh dan bersepadu. Segala bakat dan potensi pelajar dapat dibangunkan dengan efektif. Dengan ini, SMK Sungkai dapat melahirkan generasi pewaris kepimpinan negara yang memiliki semangat perpaduan dan kesukanan yang tinggi. Aktiviti kurikulum dapat mengimbangkan antara perkembangan mental, rohani, jasmani dan emosi para pelajar. Aktiviti kurikulum juga dapat mengukuhkan perhubungan dan pergaulan antara pelajar-pelajar di sekolah ini dan juga pelajar-pelajar di seluruh daerah Batang Padang apabila mereka menyertai aktiviti peringkat daerah. Melalui aktiviti co-curriculum juga dapat meningkatkan disiplin pelajar dan secara tidak langsung, mereka ini akan terhindar daripada kegiatan yang tidak bermanfaat. Kementerian Pendidikan Malaysia telah mengiktiraf pelajar-pelajar yang cemerlang dalam co-curriculum ini. Buktinya, sebanyak 10% markah keseluruhan kemasukan ke IPTA diambil dari kegiatan co-curriculum. Pelajar-pelajar yang ingin meneruskan persekolahan di sekolah berasrama penuh juga mesti menunjukkan pencapaian yang cemerlang dalam co-curriculum. Ini membuktikan bahawa kegiatan co-curriculum juga sangat penting dan pihak sekolah sentiasa membuka ruang dan peluang untuk para pelajar menonjolkan bakat mereka baik dalam bidang sukan mahupun dalam bidang kepimpinan. Hadirin sekalian, dengan adanya gandengan mantap antara pihak sekolah dan PIBG akan menjadikan SMK Sungkai lebih beraspirasi untuk meningkatkan pencapaian co-curriculum dan co-academic pelajar agar terus cemerlang
bukan sahaja di peringkat sekolah dan daerah, tapi juga hingga ke peringkat negeri dan kebangsaan. Pelajar-pelajar sekolah ini sentiasa aktif dan menunjukkan pencapaian cemerlang dalam kejohanan yang disertai. PIBG merupakan satu wahana yang sangat berkesan bagi ibu bapa berbincang dan memberi pandangan demi kecemerlangan akademik, kemajuan kurikulum dan kepribadian mulia anak-anak SMK Sungai. Saya percaya majlis pada hari ini selari dengan matlamat memberi dorongan dan memotivasikan para pelajar agar terus berusaha mencapai kecemerlangan dalam semua bidang. Diharapkan semoga program seperti ini dapat berterusan dan pada masa-masa akan datang agar dapat memberi keceriaan kepada anak-anak kita dan tingkatkan prestasi anak pelajar dalam aktiviti sukan yang anda minati. Teruskan usaha sehingga anak-anak mampu mewakili negeri dan negara suatu hari nanti. Perkara tidak mustahil kerana telah ada anak-anak SMK Sungai yang telah menempa nama dan berjaya mewakili Malaysia. Hadirin yang dihormati sekalian, sebelum saya mengakhiri ucapan ini, sekali lagi saya mengucapkan tahniah dan syabas kepada semua pelajar atas kejayaan yang cemerlang. Tahniah juga kepada guru-guru kerana dengan bimbingan dan tujuan ajar para guru telah berjaya mencungkil bakat dan kepimpinan pelajar sehingga layak menerima anugerah pada hari ini. Tahniah juga kepada jawatankuasa pengurus majlis yang sentiasa memastikan majlis ini berjalan lancar hingga ke penghujungnya. Akhir kata, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan majlis anugerah cemerlang kurikulum sekolah menengah kebangsaan Sungai 2021. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunga selasih di dalam puan, harum melati penyeri intan. Terima kasih ucapan tuan, kekal bersemi dalam ingatan. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Encik Rizwan bin Hamid, pengerusi Kelab Jaya Waris SMK Sungai atas ucapan perasmian sebentar tadi. Hadirin yang dikasihi sekalian, seterusnya kita sama-sama saksikan tayangan video montas Majlis Anugerah Kecemerlangan SMK Sungai 2021 bagi anugerah kurikulum fasa yang keempat.
Itulah tadi tayangan multimedia Majlis Anugerah Kecemerlangan SMK Sungai 2021 khusus bagi anugerah kurikulum fasa yang keempat. Terbang tinggi si burung helang, berkicau kenari sambil berterbangan. Insan cemerlang negara terbilang, anugerah diberi tanda kecemerlangan. Sidang hadirin yang dihormati, Majlis Anugerah pada petang ini dimulakan dengan pengumuman bagi penerima pencapaian cemerlang pelajar dalam bidang kurikulum arus perdana terdiri daripada Muhammad Rahul bin Abdullah, 11 penglibatan aktiviti kurikulum. Nur Syahinda Damia binti Nazri, 6 penglibatan aktiviti kurikulum. Dan Muhammad Amirul Hasif bin Amiruddin, 7 penglibatan aktiviti kurikulum. Seterusnya, kita beralih pula kepada anugerah pencapaian cemerlang pelajar dalam bidang kurikulum tingkatan 6. Kita mulakan dengan pertandingan forum Naib Johan Carnival Core Curriculum Academy Tingkatan 6 sesi 2019-2020 peringkat daerah Batam Padang dan Muallim. Terdiri daripada Amir Hamzah bin Zakaria, mempunyai Naib Johan, Zarul Faiz bin Zakaria dan Nur Najihah binti Zainal Abidin. Seterusnya, bagi pertandingan puisi dan lagu, mendapat tempat Naib Johan Carnival Core Curriculum Academy Tingkatan 6 sesi 2019-2020 peringkat daerah Batam Padang dan Muallim, terdiri daripada Muhammad Saiful Amri bin Abdul Wahab, Ahmad Zulfikri bin Rizwan, Nur Solehah binti Suhaimi, Nurul Aisyah binti Ahmad Fauzi dan Zaidil Afzan bin Abdul Halim. Seterusnya, kita beralih ke pertandingan bicara berirama yang telah mendapat tempat yang ketiga sempena Carnival Core Curriculum Academy Tingkatan 6 2019-2020 peringkat daerah Batam Padang dan Muallim. Penerima anugerahnya terdiri daripada Antia Anak Perempuan Dahlan, Eliza Hafifah binti Rosli, Alvini Biknis Anak Perempuan Govindasami. Seterusnya, pertandingan Chorus Speaking juga mendapat tempat yang ketiga sempena Carnival Core Curriculum Academy Tingkatan 6 2019-2020 peringkat daerah Batam Padang, dan penerima anugerahnya terdiri daripada Abdul Hadi bin Azahari selaku konduktor, Anissa Adila binti Samsul, Maisara binti Abdullah, Mardiah binti Othman, Nur Ain Hidayah binti Kamaruddin, Siti Nur Azwaniah binti Razali. Muhammad Amirul Syamin bin Muhammad Salihin, Nur Atikah binti Syariman, Nur Aqilah Balkis binti Kamaruddin, Nur Natasha binti Mahat alias Ishaq, Nur Suzainidi binti Zainal Abidin, Nur Farihan binti Saidun, Siti Zuraidah binti Abu Bakar, Haidil Ashraf bin Zamrus, Muhammad Muazzam bin Mazli, Nur Jannah binti Muhammad Idris, Nur Lailatul Najwa binti Muhammad Sazali, Muhammad Solihin bin Ahmad Daniel, Muhammad Zafizwan bin Abdul Latif. Pertandingan drama bahasa Inggeris juga mendapat tempat yang ketiga sempena Carnival Core Curriculum Tingkatan 6 2019-2020. Penerima anugerahnya terdiri daripada
Nurul Husna binti Tam Yazid, Sabrina Elia binti Syafi'i, Kiki Nur Efa binti Syahrul Hizam, Azrin Ainin binti Mahadi, Muhammad Nur Syahmi bin Muhammad Sa'ad, Muhammad Faik bin Badul Hisham, Fatin Najiha binti Sarifuddin, Aina Fazira Erina Izofi binti Nur Zainal, Muhammad Idhuri bin Zamri, Muhammad Mashari Rashid bin Hadrin Syah. Seterusnya, bagi pertandingan sepak takraw mendapat naik Johan dalam Carnival Core Curriculum Akademik Tingkatan 6 sesi 2019-2020, peringkat daerah Batam Padan dan Mualim, penerima anugerahnya terdiri daripada Muhammad Saiful Amri bin Abdul Wahab, Zarul Faiz bin Zakaria dan Muhammad Izairi bin Zamri. Seterusnya, pertandingan rod relay tempat ketiga Carnival Core Curriculum Akademik Tingkatan 6 Suknam sesi 2019-2020 peringkat daerah Batam Padan dan Mualim, penerima anugerahnya terdiri daripada Muhammad Nur Fauzan bin Muhammad Asid, Muhammad Solehin bin Ahmad Daniel, Muhammad Muazzam bin Mazlim, Nur Kamila binti Kaharul Rizal, Nur Lailatul Najwa binti Muhammad Sazali, Syaruha Umaira binti Ahmad Sabri, Siti Aisyah binti Ahmad Saidi. Seterusnya, kita beralih ke pertandingan Slim Village Education Fangran peringkat kebangsaan bagi kategori pelajar perempuan sekolah menengah, diwakili oleh Nurul Husna binti Tam Yazid, kategori 10 terbaik. Tahniah diucapkan. Seterusnya ialah Bayaran Run 2020 peringkat kebangsaan bagi kategori lelaki terbuka, diwakili oleh Nur Akif Zafri bin Abdullah Zaini, kategori 9 terbaik. Seterusnya ialah The Art Friend Colony Exhibition, pameran Community Art Gen peringkat kebangsaan Johor Bahru Johor 2020, Galeri Yayasan Warisan Negeri Johor, terdiri daripada Nur Nazirah binti Muhammad Ibrahim, Tanjung Pinang, Siti Nur Emilia Natasha binti Muhammad Syafi'i, Anugerah Emas, Siti Nur Syahira binti Samsul, Anugerah Perak, Nur Nabilah binti Muzaffar Shah, Anugerah Perak, Hemawati anak perempuan Logestaran, Anugerah Perak, Eliza Hafifah binti Rosli, penerima anugerah gangsa, Jyoti anak perempuan Krishnan, anugerah gangsa, Nur Ashikin binti Muhammad Syafi'i, juga anugerah gangsa, Nurul Auni Nasuha binti Ismail, anugerah gangsa. Seterusnya, kita beralih pula kepada pertandingan pidato diraja peringkat daerah Batam Padan dan Mualim, terdiri daripada Nur Izzatul Najiha binti Rusli, naik Juhai, Nur Syuhada binti Muhammad Fauzi, tempat ketiga, dan Ahmad Mustafa bin Zakaria, tempat kelima. Seterusnya, kita beralih pula kepada ikon kepimpinan unit beruniform, terdiri daripada Muhammad Fikri Farizwan bin Abdul Rahim,
Juvasri anak perempuan Marimutu. Zarul Faiz bin Zakaria dan Nur Fariza binti Ahmad Buat. Seterusnya, kita beralih kepada ikon kepimpinan persatuan dan kelab terdiri daripada Muhammad Hazim Iz bin Mazlan, Rabiatul Adawiyah binti Hamzah, Muhammad Saiful Amri bin Abdul Wahab dan Nur Akilah Balkish binti Kamarudin. Seterusnya, kita umumkan kepimpinan ikon sukan dan permainan terdiri daripada Aini anak perempuan Kamal, Siti Masyidah binti Abdul Malik, Luqman Nur Hafiz bin Rosidin, Muhammad Izairi bin Zamri, Nur Husna binti Tamyazi. Seterusnya, umumkan ikon kurikulum pelajar lelaki dan perempuan arus perdana. Bagi pelajar perempuan, dianugerahkan kepada Yuvasri anak perempuan Marimutu. Dan bagi pelajar lelaki, dianugerahi kepada Muhammad Fikri Farizwan bin Abdul Rahim. Tahniah diucapkan. Seterusnya, hari ini kita beralih pula kepada anugerah yang terakhir pada petang ini adalah ikon co-curriculum pelajar lelaki dan perempuan tingkatan 6 terdiri daripada Zarul Faiz bin Zakaria dan Nur Akilah Balkish binti Kamarudin. Tahniah dan syabas diucapkan kepada para penerima anugerah. Semoga kejayaan anda menjadi inspirasi kepada rakan-rakan pelajar yang lain. Semoga menjadi pelajar yang memiliki sasiah unggul dan kalis masa hadapan. Semoga anak-anak pelajar terus cemerlang dalam setiap bidang yang diceburi. InsyaAllah. Burung terkukur terbang rendah, terbang bersama si burung murai. Saat ini saat penyudah, tanda majlis melabuhkan tirai. Madah diungkap, santun bicara, pantun dilantun, mengusik hati. Salah dan silap, tutur bicara, pohon diampun, seikhlas hati. Para hadirin yang dihormati sekalian, Majlis Anugerah Kecemerlangan SMK Sungkai fasa yang keempat akan melabuhkan tirainya. Pihak majlis merakamkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih kepada para tetamu dan semua hadirin hadirat yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam menjayakan majlis kita pada petang ini. Diharap anugerah ini menjadi batu loncatan kepada semua pihak untuk menggapai kecemerlangan sekaligus merealisasikan visi dan misi sekolah, iaitu pencapaian akademik cemerlang, amalan sasiah terpuji dan kualiti juara dalam aktiviti co-curriculum. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada silap dan salah, jangan disimpan di dalam hati. Renungilah kata-kata seorang cendekiawan. Orang yang berjaya tidak selalu orang yang pintar, tapi orang yang berjaya adalah orang yang gigih dan pantang menyerah. Sampai berjumpa lagi untuk fasa yang kelima. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.